separate the houses, the short stuck there. Jangan bising, jangan bising. Jangan bising lah, nanti Amin tadi. Dia boleh stuck lah. Stuck lah. Because that one is bawah ni lah, you boleh salah ni tau, barang semua. Itu lho. Harun lah, big crack lah. Orang, orang. Lu? Orang, Harun ni nak not do lagi tau, wait, sikit lah. Harun do lagi. Hey! Go! No, Myanmar is not local. No, not local. Myanmar, is that Myanmar? Yes, like gila ma dia. Ini gila ni orang. Ah, gila sikit dia otak. Hey, mana lo pergi? Ha?